selepas mengumumkan perkahwinannya dengan penderma hati negara Wan Muhammad Hafizan Wan Ismail 11 September lalu. Penyanyi Izlin tampil pula memberitahu dia mahu mencari madu atau isteri baru untuk suaminya. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Izlin 39 tahun atau nama sebenarnya Izlin Arifin yang dihubungi berkata keputusan itu dibuat kerana dia terlalu mencintai suaminya selain mahu mencari saham akhirat. Dalam Islam pun membolehkan lelaki berkahwin 4. Saya nak cukupkan suami saya ada 4 isteri. Kalau ada yang sanggup bermadu dengan saya, boleh terus mesej saya di Instagram. Penyanyi lagu Hai Baba ini mengakui dia sudah mula bertanyakan beberapa individu dan ada yang sudah bersetuju untuk menjadi madu baharunya. Cuma saya masih lagi cari yang sesuai untuk dia. Suami memang tahu berkenaan perkara ini kerana saya mengutarakan hajat dan kami sudah bincang mengenainya. Sebab itulah saya putuskan nak cari madu yang baik dan sesuai yang sudi terima saya sebagai madu juga. Izlin berkata mereka mengangkat sunnah Rasulullah SAW dan dia amat mementingkan kebahagiaan suaminya. Kebahagiaan suami penting bagi saya. Dalam dunia ini saya dah tak perlu apa-apa lagi. Saya nak cari saham akhirat sahaja. Mana-mana yang boleh saya dapat redha Allah dan syafaat Rasulullah, saya akan ikut. Inilah hadiah buat suami saya, katanya. Izlin sebelum ini berkata, Wan Hafizah memiliki ciri-ciri lelaki idamannya kerana dia mencari seorang imam dalam hidupnya. Saya tertarik dengannya sebab hatinya. Dia orang yang hebat bagi saya dan tak berkira serta banyak bantu orang. Dia bukannya buat untuk dunia tetapi lebih kepada akhirat, katanya. Detik perkenalan Izlin dan suami Wan Hafizan bermula apabila sama-sama terbabit dalam aktiviti amal dalam sebuah badan bukan kerajaan pada tahun ini. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.